kami mau pergi air terjun. Ni dah rumah ketua kampung. Dia punya anak. Geng kami orang. So, akan ke air terjun. Ni dia. Pak Ketua. Okay guys, ini air agak besar lah. Kami orang pergi air terjun. Kalau membuat aktiviti tangkap ikan memang susah lah. Setakat pergi mandi air terjun. Air sangat deras. Tu dia, Pak Ketua. Kak. Peace lo. Sampai air terjun. Pak, ikan lah. Ini dia lokasi air terjun. Oh, air kacak juga. Itu. Okey. Nanti kita tengok. Oh. Ni? Oh, tadi kah? Okey, okey.
Tim madak kali? Madak tu kah? Hop. Ini ya guys, sudah sampai lokasi. Air terjun. Mantap lah. Ini kalau mandi jemur rendam ini memang sedap lah. Tempat agak cantik lah. Bersama Pak Ketua. Nih Pak Ketua. Ketua mandi. Pak Ketua mandi. Kak, dia kak, dia mau kak? Kau minum dia lah. Kenapa? Pak Ketua. Guys, kalau nak menit terjun dekat sini. Paling steady ya terjun. Tu dia, ikat saya. Dia mau menit terjun. Takut Post dia. Oh, boleh saya video dah. Boleh post di YouTube. Okay, ini guys, Rong Terentag, Kampung Denu. Air terjunnya. Oh, segar-segar guys.
Kira-kira ko ano.